Apa benda tu Atuk? Oi. Sabar, sabar. Aktif lah Atuk jadi designer. Sampailah kau pusing-pusing kat badan ini. Baju aku dah macam-macam cara dah dia buatnya. Ni, ni. Kau tak nak kembali kat tu. Tak nak kembali kat. Ambil ni, tutup. Ni. Dia jadi ni lah. Si. Ini macam samping. So, dia boleh buat ada jalur gini. Ini boleh taruh jari luka ni. Dia akan berdekat. Eh. So, dalam sama. Kena buka. Yes. Eh, janganlah baby. Tumpahlah nanti. Tapi jalan. Apalah tu dia ambil lagi tu. Dah cukup tu Atuk. Ya, ya, ya. Tak apa-apa lagi dah. On point dah tu. Atuk punya OOTD. Ah. Atin. Atin. Hmm? Apa tu? Ui. Smart. Ini ni image baru. Ah. Eh. Hey. Atuk nak pergi mana tu? Macam tu. Atuk nak pergi curve. Curve. Ha. Lari orang kat curve tengok Atuk ni. Kosong terus curve tu Atuk. Nak buat hal eh. Kalau Atuk buat apa nak buat? Kosong curve tu Atuk yang punya. Kalau Atuk pakai benda tu pergi sana. Kalau okey nak tanya, okey kalau Atuk boleh buat pakai benda ni, kita nak deal apa? Ha? Kita nak deal apa? Nak apa? Kita nak deal apa? Deal apa? Ha. Eh, confirm lah Atuk boleh buat. Tak nak aku deal. Kita nak deal apa cepat? Tak nak. Tahu, tak mesti tak boleh. Ha? Confirm lah. So, ini ni menarik. Belan ni menarik. Atuk nak untuk Atuk punya brand beliak. Untuk? Atuk punya brand. Ha. Ha. Apa dia? Belan. Baju mana? Belan ni. Mana? Ni. Ah, cardigan tu ya, yang kain-kain batik lilit-lilit macam sewa tu tak boleh. Cardigan tu dah sepengguna dah boleh jadi macam tak. Kan. Ah, tu okey. Yang ni Atuk. Yang tu apa tu Atuk? Atik. Ding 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 ding. Cardigan hitam tu boleh Atuk? Kalau nak jual buat macam tu. Hei kesani menanglah kau. Menjadi raksa mengisi belikat punggungku. Jangan cucuk punggung dah. Berkeris pula. Dia betul. Macam tu nak pergi ke? Ha? Eh, Atuk. Ha? Atuk boleh buat? Boleh. Atuk boleh buat. Fashion. Atuk memang boleh buat tapi jangan buat. Eh, tak apa. Kena buat sebab Atuk kan I'll be a prince, chiki dindi, chiki chiki boom boom, chimi chimi chun chiki, lak lak nyam nyam, dapnya, nyek, nyek, nyek mata, kam, kam, cuit, kalam. Apa ni? Tak. Pisau tu tajam tak? Pisau mana tak? Pisau ha? Betul, dah karat dah, lama punya. Ha, kalau dah karat, pergi tinggal kat rumah tak payah nak berkeluar. Tak apalah. Hantuan. Nanti polis tahan lah Tok. Mana boleh bawa senjata jalan-jalan? Eh mana pula? Mana punya peraturan dah? Kita punya zaman. Eh tak boleh.
mana? Eh, kau ingat apa ni ya? Zaman dulu-dulu boleh lah. Hei, pantang untuk nenek moyangku diperintah-perintahkan kerana ini adalah seni warisan budaya adab adat istiadat yang beragam. Jangan macam-macam, you all. Bongol lah tu. Ben. Ha? Cucu. Sekejap, kenapa dia? Ha?